langkah pertama kita akan menggunakan dengan ragam berjalan masuk. Tebakan sikit. Okey. Okay, berjalan masuk eh. Aha. Okey, ragam berjalan masuk ini tangan okay. perlu berada di kiri. Tangan kiri perlu dibuka. Okey. Tangan kanan perlu buka pegang selendang. Selendang betul. Okey. Kita pegang hujung cikgu eh. Yes. Okey. Tangan kiri ni macam mana cikgu tangan dia kiri ni? Perlu berada di di hadapan dada. Yeah. Betul. Di hadapan dada. Okey. Okay. So untuk berjalan masuk, kita akan pergerakannya pergerakan berjengkit. Oh, okey. Mula-mula kita kena bend. Okey. Jengkit. Bend. Jengkit. Okay. Atas dan bawah berselang-selilah. Oh. Begitu. Okey, Anaki. Cikgu jangan risaukan kenapa? Dia. Risaukan saya sebenarnya, cikgu. Okay. Kenapa? Pasyik pandang-pandang buat Anaki? Sebab saya nak tengok cara dia buat. Oh, betul. Okey, tangan di hadapan dada. Okay. Tangan kanan pegang selendang. Okey. Okay. Dan pergerakannya bermula dengan ke bawah, ke bawah, ke atas, ke bawah, ke atas. Lepaskan selendang. Tangan berada di bahagian peha. Dan duduk. Duduk ber... Okay. Simpuh. Okey. Atas lantailah. Boleh? Semua okey? Cantik, cikgu. Selendang ni biarkan saja. Oh, biarkan? Ya. Yeah. Okey. Okey, cuba sekali lagi ya. Okey. Itu ragam satu? Itu ragam satu. Itu dah ragam satu? Yes. Itu berjalan masuk. Ya, yeah, cikgu. Okey. Okey. Bermula dengan okay, pegang selendang. Okay. Tangan kiri di hadapan. Dada. Okey. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3. 4 lagi 5 6 7 8 1 2 3 4 lepas selendang 6 7 duduk 1 2 3 4 sampai duduk sini. Okey. Okey. Boleh. Boleh. Dah. Ragam kedua? Ya. Ragam kedua kita akan buat ragam merpati terbang. Macam mana tu? Okey, mula-mula tangan dibawa ke sebelah kanan. Okey. Dilentik ya. Okey, ini adalah posisi jari ketik ketam. Okey. Okey. Okay. Di sini kat bawah, bawa ke bawah, ke atas. Okey. Ke bawah lagi sekali, gulung. Gulungkan dan post di atas. Oh, sini. Okey. Okay. Kemudian bawa kedua-dua tangan ke sebelah kiri pula. Ulang benda yang sama. Atas, bawah dan habis kat situ. Oh. Okey. Okey. Cuba ikut kiraan. Tapi dia kena lembutlah cikgu kan? Betul. Taklah kerih macam kayu betul. Kan? Betul. Okey. 5, 6, 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2. Masa turun tu tangan kena sepit ketam macam ni aku kan. Oh. Rapatkan ibu jari dengan jari, telunjuk. Saya tak buat cikgu tadi, saya nampak. Aku pun kena buat juga. Okay. Cakap kat orang dia tak buat. Yeah. Sepit ketam. Sepit ketam. Yes, turun bawah dan gulung. Bawa ke atas. Yes. Macam ni cikgu? Ya, yeah, betul. Macam ni cikgu? Betul. Oh. Yes. Amboi. Amboi. Okey? Boleh? Boleh cikgu. Ragam yang ketiga. Kita orang akan ketiga belajar. Dah? Yeah. Oh. Okay. Kita akan belajar ragam itik berenang. Okey. Itik berenang pada posisi berdirilah. Oh, diri. Okey. Berdiri. So lepas dah buat tu, sap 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 sap, diri pula. Berdiri pula. Diri macam tu ke atau ada pergerakannya juga, cikgu? Akan ada pergerakan dia lah daripada okay. duduk ke berdiri. Okey. Okey. Daripada ragam itik berenang, kaki kanan dibawa ke hadapan. Okey. Tangan bawa ke belakang, tangan kanan bawa ke belakang, tangan kiri di hadapan dada jugalah. Okey. Okey, lentikkan benda sama juga. Sepit ketam. Okey. Sepit ketam, bawa ke depan. Gitu. Ulang okay. lagi sekali. Sudah. 7. Dan belakang. Oh. Tangan masih di belakang. Oh, masih di belakang. Betul. Okey. Tadi bila kita di belakang, tangan sepit ketam. Bila bawa ke depan, tangan macam ni. Iya. Keluarkan ibu jari. Ni. Ibu jari tangan. Ya, yes, betul. Ini pun sama juga. Cikgu dia buat cantiklah cikgu. Aku bukan ikut Anakilah. Itu saya tengah tengok. Saya tengok dia macam mana dia buat kan. Kita cuba. Posisi dia ya? Cikgu. Okey, boleh cikgu. 5, 6, 7, go. 1 2
Keluarkan ibu jari. Ha. Okey. 3. Ya. 4. Ha, kita tukar sebelah kiri pula. Okey. 5. Okey. Kaki kiri pula. Betul. 5. Okey. Ha. 6. Keluarkan ibu jari. 7. Dan 8. Oh, dia cantik cikgu. Sap. Yes. Sap. Ha, cuba daripada awal. Boleh? Boleh cikgu. Okey, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4. Sebelah kiri. 5, 6, 7, 8. Ha, boleh? Boleh cikgu. Seterusnya, dalam tarian asyik kita akan belajar ragam. Aha. Gedik mata lah. Gedik mata? Gedik mata. Macam mana tu, cikgu? Gedik mata. Ha. Kaki posisi yang sama macam itik renang tadi. Okey. Tapi tangan yang berubah. Okey. Gedik mata ni seperti melambangkan kita punya mata? Bulu mata kita. Ah. Pergerakan tangan tu macam ni lah. 1, 2, 3, 4. Boleh? Oh, macam ni, cikgu? Yes. Oh. Kaki, ya betul. Perlu berada di paras bulu mata kita lah. Okay. Ah, melambangkan bulu mata kita. Oh. Okey, kaki posisi yang samalah. Okey. Kita cuba. Macam ni. Turun bawah, naik atas. Turun bawah, naik atas. Kaki kiri pula. Turun bawah, atas. Turun, atas. Boleh senang? Sap. Ya. Sap. Tak paras mata. Oh. Jangan pegang mata. Oh.